second day of bulan puasa eh kau tengok ha. Penuh sarang farah, telur ikan pun ada, asam pedas telur ikan pun ada. Semua ha. Kau tengok Indonesian style eh korang. Sotong dia punya lah besar, ya Allah, besar-besar. Ini sedepa tau, bukan setangkai lagi, sedepa. Besar dan normal, ni normal, this normal size. Ni yang besar eh, that's all quite big, huge, very huge. Size of my palm. Okay, fish roll. And then the rest of the barang. Today is the first day, hari ni hari yang pertama. Jadi dia dia belum siap habis lagi eh. It's not complete eh. So tomorrow, Thursday, hari Khamis, dia akan berjalan lagun. Ada eh, botol dah siap. Or ready for you, ready. Now time. Sini gorengan-gorengan pun ada. Okay, sini baru nak test drive. Rambi ni apa? Itu Abang Malik. Abang Malik? Okay. Abang Malik pun ada Rambi Burger. Semua dah pre-pack already eh. The dinding in the house. Dua macam dinding. Dinding apa? Dinding apa? Dinding original daging. Original itu daging. This ayam chili eh. Dinding. So if you buy all this, you can request for sambal chili untuk that eh. Yang penuh sarap barat. Wah, panas, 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 panas. Panas, nice and hot. Nice and hot, bare. Biryani dia bau punya wangi. Ya Allah. Tak boleh dapat, tak sama. Tak sama, boleh dapat tapi tak sama eh. Tak sama. Tak sama, kat dia lah pun tak bebat. Bau buka prio dia je, bau punya wangi. Kedai usuk pun tutup. Kedai usuk, biryani set lagi masak. Ada kuih-kuih. Waktu ni ada barang-barang goreng lagi. Ni ada kuih-kuih. Okey, tu hari siapa yang tanya kuih. Macam-macam kuih semua dah siapkan tu anda eh. Kuih-kuih-kuih-kuih pun ada. Ni apa? Rendang lembu pun ada prepack. Ni asam pedas yang dah prepack pun ada eh. Dan ayam percik pun ada yang besar punya. Okey, siapa nak party parent pun boleh. You want to party also can eh. Epok-epok kuih semua ada. Jangan lupa, jangan lupa yang mana sakit badan semua, minyak masu ni masih ada kat sini. Okey, jangan lupa sedekah, sedekah masjid. Alright, don't forget must do this lah. Okey, kuih tester sample pun ada. Okey, kan? Wadi dah ada. Alamak, iklim ni pun macam-macam benda dah. Alamak, alamak, siang-siang dah kena cepuk eh. Telur ikan, weni. Dona and Pola weni pun ada. Eh, macam kembar weni. Ada weni ya? Eh, sama ke? Dona ada, Pola ada, semua sihat walafiat. Abang tu pun ada. Penuh, dia dah siapkan semua. Sarat barat dah penuhkan. Kau tengok. Besok ada biryani eh, biryani tu. Besok ada biryani apa sayang? Ayam kambing lembu. Ayam kambing lembu. Nanti dah lepas-lepas satu kita buat mi Bandung. Kita buat rendang apa tau. Nak request lah. Rendang tulang. Tulang, tulang ketuk-ketuk boleh buat rendang. Boleh. Meletup itu nantilah eh. The week after or the week another after lah gitu. Whenever she's ready. Whenever we are ready, we don't promise you, but we have all this thing in mind. Kita ada sesuatu kat dalam kepala otak yang kita nak memberi eh, nak memberi. Hari ni first day, today first day, next nasi padang dah buka. Orang pun dah standby, dia ada dua hari ni eh. Upin dan Ipin, Upin dan Ipin. Okay, banyak Upin. Pauk-pauk dia tersedai, kau tengok. This weekend, Saturday, mulai from Saturday, saya ada bawa kuih tau. I got bring in some kuih. Bantal peluk Saloma. This bantal peluk Saloma hanya dua tempat je kat Singapura yang ada eh. Tapi I punya bantal peluk Saloma akan dinamakan bantal peluk Saloma by Imitasiana. Sedap ni, rasa dia sedap. Kita dah ajar dia macam mana nak buat bantal peluk Saloma ni. Originated daripada Singapura. Korang jangan nak macam-macam eh, negeri sebelah. Originated dekat Singapura tahun 70-an. Alright, kau jangan macam-macam eh. Betul tak bang? Sebelah tak ada, seberang sana pun tak ada, pakai feri pun tak ada, kereta api pun tak ada. Sini, usul asal sini, okay? So, kat sini ada, dan kita akan jual botol tu kat sini. Honestly, I'm telling you, ia mengambil berharga sikit kerana kita menggunakan butter yang premium eh. Yang bagus, dalam dia kurma.
Kurma tu dilenyek, bukan ditaruh. Halo. Bukan ditaruh dilenyek. Kurma tu, okey. Ini orang ajar awak macam mana nak bikin batapuluk saluma. Ini ada kamera pula kat sini. Orang itu kat sini. Dekat Nes Nasi Padang. Dan juga dekat Nasazrin, okey. Dekat number one, Binjai Park. Dekat Stone Avenue, dekat dia pun nak bawa. I pun kat sini pun ada, nanti I bilangkan you dekat location mana you can come here and get here. Bantapuluk Saluma di Next Nasi Parang. Alamak, penuh sarap barat. Bos pun dah datang, kau tengok. Alamak, okay. Come, come. Buka place, sebelah sila, sebelah kiri. Kami ni Thursday, Thursday hari Khamis ni. Ayam masak sambal hijau, okey, kambing dengan ikan kerang.